Salihah bukan mudah. Sebab itu Dr. Karim Zaidan dalam kitabnya mendidik anak-anak ni, dia kata apa? Di antara orang yang hebat untuk didik anak, pertama bapa dengan mak tu mesti orang yang taat perintah Allah. Ada orang jumpa saya, "Ustaz, anak saya nombor dua ni ustaz, tak tahulah, peninlah ustaz, saya nak didik pun tak reti." Tuan-tuan, cek balik masa kita mengandung dulu, mak, makcik, kakak, masa kita mengandung dulu, ada tak kita makan benda syubhat? Ada tak kita makan benda hak tak elok? Ada tak kita buat benda yang haram? Mungkin salah kita menyebabkan anak kita jadi macam tu. Tuan-tuan kena ingat. Ada orang mai jumpa ustaz, "Saya tak tahu anak saya nak buat macam mana ni. Ustaz, masuk sekolah ustaz lah jadi hafiz Quran." Saya interview dia, alhamdulillah boleh baca Quran. Masuk lari tuan-tuan. Saya heran, kenapa tuan-tuan? Saya tanya balik, panggil mak pak, kata, "Kak, abang cuba cek balik masa kandungan. Masa kak mengandung, masa kak makan, ketika mana jadi benih dulu, kita dulu macam mana?" Dia pun termenung. "Ustaz, dulu mungkin kami ada silap ustaz." Mungkin silap ini menyebabkan anak kita menjadi ujian kepada kita. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, Dr. Karim Zaidan kata apa? Pertamanya, orang tu orang yang taat perintah Allah. Alhamdulillah, saya tengok hari ni ramai anak muda. Dulu mana ada ceramah agama anak muda. Saya baru balik tuan-tuan daripada Melaka. Balik main sini. 31 hari bulan Januari, apa nama, Disember, kami berada di malam tahun baru, dijemput oleh majlis apa nama kerajaan negeri Selangor untuk berceramah di dataran negeri Selangor tu, dataran Shah Alam. Yang mai malam tu hampir 60 ribu orang. Saya, Ustaz Azhar Idrus, Ustaz Haslim Baharin, kebanyakan lagi pelakon-pelakon, termasuk Abam Boceo, Abram Sa'u, bangku pun tak ada saiz. Termasuk dengan kumpulan Shiro, Syarul, apa nama, Ajak. Termasuk dengan Liana Samsudin, Diana Amir malam tu. Termasuk juga Tuhat Gigi main depan tu, apa dah? Mr. Oz. Mr. Oz pun nak dengan Islam dah. Kalau orang duduk dekat masjid tak mau Islam, tak mau dengar ceramah teruk daripada Mr. Oz lah tuan. Mr. Oz nak Islam juga tuan-tuan. Malam tu 60 ribu orang, kebanyakan anak muda. Sebab tu ceramah kita ni kita buat dalam bentuk lawak sikit, semangat sikit, untuk nak tarik anak muda. Malam tu ramai anak muda. Depa mai pukul 6:30. 6:30, 7:30 semayang dulu. Dulu kita tahun baru mana ada anak muda semayang. Tidak, mai nak dengar konsert, balik mat rempit belaga mati tuan-tuan kat jalan. Tapi mai 6:30 semayang maghrib di dataran Shah Alam yang diimamkan oleh imam besar masjid Shah Alam. Tuan-tuan tahu siapa? Tuan-tuan tahu siapa? Yang azan punya sedap. Syekh Karim. Syekh Karim yang tahu, alhamdulillah saya jadi imam. Belakang anak muda penuh. Anak muda tuan-tuan. Macam ni amalan. Anak muda penuh. Alhamdulillah. Satu hari bulan, saya terus dijemput oleh apa nama, satu pertubuhan, naik flight pergi ceramah di Pengadang Baru di Kuala Terengganu. Saya ingat saya seorang, rupanya 4 orang. Saya kemudian 2 moderator, termasuk seorang lagi moderator. Masuk dia 3 moderator, 1 penceramah, tak pernah ada dalam sejarah. 3 moderator, 1 penceramah. Selalunya seorang moderator, 3 penceramah. Rupanya moderator tu artis semua, termasuk Aziz M. Osman, pengarah. Pengarah Aziz M. Osman kan, yang filem dia semua meletup tuan-tuan. Duduk dekat pentas, dia tanya dia, "Abang Aziz, pasal apa Abang Aziz ni nak duduk dengan ustaz-ustaz, ulama-ulama ni?" Dia kata, "Ustaz, saya ni banyak dosa ustaz. Biarlah buah hujung ni orang tengok. Saya mati bersama orang baik," dia kata. Ha, tengok. Dia nak buah hujung, biar orang tengok mati baik. Tu Aziz M. Osman. Ni kita kalau duduk dalam masjid, duduk ambil buah hujung, duduk report buat benda tak elok ni, mangkuk ayun dia, aku geram dia. Biarlah ambil benda elok, betul tak? Apa yang ustaz cakap tu, ambil benda hak elok. Ni ambil nak report ke? Susah tuan-tuan, aku geram. Minum tuan-tuan. Ni baru muka dimah ni tuan-tuan. Depa habaq lah, jangan entam, depa kata. Saya tak entam tuan-tuan, tapi geram tuan-tuan duk report apa. Ni kita main ni tuan-tuan, bukan main saja, betul. Kurang-kurangnya bawa seorang RM10, betul. Saya pergi pakai bol dan tabung lah. Hang bawa balik.
2 ringgit hang kedukut dia. Mesti bawa seorang 10 ringgit. Kalau semua bos 10 ringgit malam ni, malam ni boleh dapat dekat 12,000. Betul tak? Jawatan kuasa masjid, dia takut apa? Kita buat program ni, orang main, bagi duit. Kita dah takut. Malam tu tuan-tuan, saya dengan Aziz Osman buat forum tu, bukan forum lah, ceramah. Kutipan derma malam tu 38,000. Ustaz Azhar Idrus malam berikutnya dapat 24,000 lah. Aku lebih hebat daripada Azhar Idrus. Alhamdulillah tuan-tuan. Lepas tu buat program di Semenyih. Dianjurkan oleh Adun Semenyih. Tuan-tuan tahu Adun Semenyih siapa? Datuk Johan Johari. Datuk Johan Johari ni Adun apa nama? Barisan Nasional. Dia jemput saya. Tuan-tuan, saya Ustaz Aslim dengan Dr. Muhammad Izhar, Zahar Arif. Depa hantam dia ni, hantam datuk ni. Datuk panggil apa Ustaz Abdullah Khairi, dia pembangkang. Panggil apa Ustaz Abdullah Khairi ni, dia duk hantam orang ni. Tapi datuk ni kata apa? Aku panggil, aku tanggung. Saya sampai-sampai depa habaq dah, jangan pakai kepiah putih. Jangan pakai jubah. Ni depa hantar mesej ni, hab tu tu yang anjur yang panggil tu. Tak boleh pakai kepiah putih, tak boleh pakai jubah. Saya pakai baju biasa lah, pakai kepiah ni lah. Sampai-sampai Dr. Izzah pun sama pakai kepiah hitam, Ustaz Aslim pun kepiah hitam. Tengok-tengok Datuk Johan Johari, dia pakai jubah. Dia pakai kepiah putih. Sambut, dia tengok, eh awak Ustaz pakai kepiah lain. Ha, dah Datuk, ada orang bagi tahu tak boleh pakai kepiah. Dah tak boleh pakai kepiah putih, kami pakai kepiah hitam lah. Datuk Allah, saya pula terbalik. Memang Datuk memang terbalik. Saya abang, Datuk jangan susah hati. Saya kontrol malam ni, saya kan tak teramah politiknya. Ustaz, Ustaz nak sebut apa sebut, saya duduk bawah. Ustaz nak hentam-hentam. Tuan-tuan tengok, saya naik, kita cerita pasal Nabi tuan-tuan. Teriak habis. Dengan Datuk, Datuk pun teriak. Datuk teriak habis-habis. Saya nak Datuk, agak-agak okey tak malam ni? Boleh masuk TV tak? Dia buat macam tu lah kan. Tak tahu balik kau dia buat macam tu, tak tahu lah. Depan saya dia buat macam tu lah. Tuan-tuan, kita nak ceramah agama. Alhamdulillah hadir malam tu punya ramai. Kutipan derma 18,000. Tuan-tuan, sebab tu saya nak abang, kita buat program. Orang datang bukan sia-sia. Orang datang bawa duit. Bila menyumbang, tuan-tuan tengok, bila pengusi kata alhamdulillah kita nak buat aircon, dalam masa sebulan Ramadan aircon dah ada. Tapi aku tak pernah jumpa lagi aircon panas. Ramai sangat, tak cukup, tak cukup. Ramai tu, makcik panas tak? Tak panas, hebat, dia buat macam tu aku tengok. Macam kita tak nampak pun. Tapi tak apalah. Alhamdulillah, sumbangan orang. Ni pula, buah kapet pula yang tuan-tuan duduk ni. Sumbangan orang. Ni lepas ni nak buat projek apa ni Ustaz ni? Nak kita nak kutip derma ni? Ha? Parking pula, parking tuan-tuan. Nak buat aircon dekat parking lah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi, saya nak tuan-tuan, sebelum saya ceramah, kita buat kutipan derma dulu. Ha, bagi dia jalan dulu, kemudian kita pakat kira. Insya bukan tuan-tuan kira lah, mereka kira lah. Kemudian kita umum malam ni, berapa yang kita dapat. Kalau boleh, mana yang nak kutip derma bangun? Sebab duk banyak ni. Mereka nak bagi semangat ni. Lah baru nak makin ambil uncang, korang jam. Legal, legal, legal. Kita lancar dulu. Saya pun nak bagi juga. Mereka orang sikit. Gagal. Kita kutip derma dulu. Makcik lekat awak keluar. Hei, awak keluar! Nangak apa? Dah lekat, kutip. Dah lambat dia buat ni. Dah reti lambat tunggu. Ha, boleh? Tak ada, uncang tak ada? Lah, uncang pun tak sedia. Tak ada perancangan langsung. Jangan, kutip lah. Ni aku dah bagi semangat ni. Memang, kutip. Kutip dulu, sakit dia ganggu saya. Bila dia naik syekh, dia tak boleh berhenti lah. Dan, aku tengok. Eh, lah, dia pun tak prepare. Teruk aku. Malam ni boleh dapat dalam 12,000 ni. Boleh, kan? Pecah-pecah aku tu. Abang, main buat ni. Saya pun nak bagi juga. Ustaz jalan, tak bawa. Ustaz jalan. Jalan. Ha, abang, kutip. Tolong. Kutip, bagi. Tolong, bantu. Tentu. Ni orang nak bagi ni, semangat ni. Hak mana hak tak bagi tu, tunggu lama sikit. Boleh dapat malam ni 12,000 tuan-tuan. Kita kutip dah. Bagi tuan-tuan. Ah ha, kalau seorang 10 ringgit, alhamdulillah saya yakin 12,000. Noh aman noh, makcik bangun makcik noh. Noh makcik umur 60 pun bangun. Ha umur 20 tak bangun, teruk dia. Kutip makcik sampai habis. Tak apa. Kita bagi semangat dulu tuan-tuan. Kutip dulu.
Masuk panggung wayang tengok gambar pun kena duit dia. Main dengar ceramah nak masuk syurga Allah. Tuan-tuan, kita kutip dulu lah tuan-tuan. Kau-kau-kau tak ikhlas pun, tuan-tuan bagi dah. Bagi dah, kutip dulu, kutip dulu. Abang-abang, tolong bang, tolong. Bola kepiah, bola kepiah. Lepas tu, bola poket awak balik. Belanu tak ada orang tu, belanu. Lambat dah. Tak lagi kalau saya ceramah nak kutip dia, ganggu tuan-tuan. Kita ada nak share dah. Kita duk hentam elok dah. Kutip, tuan-tuan. Ni belah ni tak ada, abang-abang. Jalan, bagi jalan. Tak, tuan-tuan. Boleh dapat 12,000 malam ni, tuan-tuan. Atas ada lagi tak? Ada, ha? Atas ada. Ha? Bumbung. Tengok macam dua tingkat. Bumbung, ha? Tak apa. Kutip lo. Makcik boh. Ha, boh. Tak kita dengar ceramah. Normal. Pakcik dah keluar tu. Orang keluar hak warna biru tu. Hak biru hak 50 tu. Ha, sebab minyak dah murah dah, tuan-tuan. Ha, bubur lah, tuan-tuan. Boleh, ha, minyak amat, boleh. Jalan. Sampai hujung. Kita kutip dulu. Alhamdulillah, baru ni di Langkawi. Langkawi, mereka bagi tiket saya dengan keluarga. Kita pun pilah. Rupanya mereka kata, ustaz, meraihkan ustaz. Kita bagi 2 hari flight. Duduk di sana, ustaz nak buat apa, buatlah. Tapi ustaz dengan susah hati. Rupanya mereka bagi tiket. Mereka atok pagi sampai malam. Aku nak pergi mana pun tak boleh, tuan-tuan. Pandai mereka. Tapi malam tu ceramah di Teriang, alhamdulillah ramai orang dapat dekat 16,000. Sebab apa? Sebab orang main bawa duit. Sebab tu anak muda yang ada ni, saya duk habaqlah dalam ceramah saya. Kalaulah tuan-tuan nak ketenangan jiwa, tak ada lain. Rumah Allah ni ketenangan jiwa. Satu lagi tuan-tuan, Allah nak bantu kita macam mana? Buat keluar sedekah. Sedekah itulah di antara apa? Allah jauh daripada bala Allah. Macam mana? Tuan-tuan main sini. Katalah Allah tetap tuan-tuan accident. Mana nak tahu dengan sedekah tuan-tuan dengan RM2. Allah angkat tuan-tuan boleh selamat sampai rumah. Sebab ni kerja Allah semua. Baru ni saya ceramah di Masjid An-Najah, Padang Serai. Ada seorang tu, anak muda hantar mesej kat saya. Ustaz, saya balik berkerja. Dengar-dengar ceramah ustaz. Terus singgah. Singgah-singgah ustaz bagi semangat, bagi derma. Saya bawa RM5 lah ustaz. Saya buat keluar RM5. Dalam hati saya, kalaulah bagi semua minyak motor nak buh macam mana? Saya habaq kat dia. Ambil 5, bagi balik 3. Minta balik 3. Minta balik. Abang nak buh minyak motor. Balik sampai rumah, esok pergi kerja. Pergi kerja ustaz, tak ada apa nak makan. Tak ada apa nak makan. Tapi saya bagi RM2 tu, walaupun minta balik, ikhlas dia kata. Ikhlas sungguh. Memang ikhlas saya bagi. Ustaz, dengan semena-mena, seluk poket atas. Dia hantar mesej, ustaz, tarik, tengok, dalam poket atas ada RM20. Tak tahu main mana. Dia kata, tu yang kata ustaz, kelebihan bagi RM2, aku balas tuan-tuan RM20. Ni hampa duk bagi RM2, tak ada apa. Dengan duk arak RM20 lah tuan-tuan. Tapi insyaAllah, kalau tak dapat ganjaran macam tu, Allah bagi ketenangan jiwa. Allah bagi selamat anak isteri kita, mak kita, ayah kita, panjang umur. Allah jaga anak kita di rumah. Itu di antara sedekah, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ceramah sambutan begitu hebat. Dan alhamdulillah, artis-artis baru ni jumpa dengan Samsul Rau-Rau. Tuan-tuan, Samsul Rau-Rau. Samsul Rau-Rau ni dulu ni yang duk jual tu kan. Beli satu dapat dua, yang tuan-tuan jangan lupa ya. Dapatkan barang-barang cukup hebat dia jual. Tapi tuan-tuan sekarang ni dia mengaji agama. Mengaji agama, mengaji Quran, hafal hadis. Kemudian jumpa saya, ustaz, saya nak mengaji bahasa Arab lah. Saya kata, main pondok saya. Sebab tu anak muda ni, kalau siapa yang ada kesempatan, main duduk pondok saya. Duduk dua bulan, tuan-tuan, kemudian mengaji bahasa Arab. Mengaji secara intensif, saya nak abang. Mengaji sungguh. Pagi, petang, siang, malam, Arab saja. Dia akan boleh cakap Arab, boleh tulis. Lepas tu, tuan-tuan, kita anak muda sampai bila kita nak duduk di bawah? Saya dulu macam tuan-tuan, duduk bawah macam ni. Ni. Setiap ceramah bawa buku tulis. Tajuk apa? Siapa penceramah? Pukul berapa? Di mana? Kemudian catik. Catik semua. Kemudian habis pergi jumpa ustaz. Ustaz ni ceramah ustaz, ustaz tu sign. Kadang-kadang ustaz tu tengok, aku ceramah kan ni. Dia ustaz ceramah sign. Saya tiap 10 jilid dalam hati, takkan aku nak duduk di bawah. Alhamdulillah tuan-tuan, dengan izin Allah, Tuhan bagi semangat kat saya. Saya belajar balik agama untuk mengaji bahasa Arab. Sebab tu wahai anak muda, kalau ada kesempatan, kita mengaji. Mai duduk pondok saya, dua bulan. Kemudian mengaji bahasa Arab daripada kaedah mula.
Nak hafal kalimah sampai mengaji nahwu sharaf, kemudian insya-Allah boleh tulis. Kemudian perbetulkan Quran. Kurang-kurangnya esok kita boleh jadi bapa yang soleh. Kita dah bapa soleh, insya-Allah isteri kita solehah. Tuan-tuan ingat tak kisah bagaimana Abu Musa As-Saleh? Saya cerita tuan-tuan, dalam YouTube ada. Abu Musa As-Saleh ni anak muda. Dia tak makan benda haram. Kita duk makan benda haram, nak anak soleh, nak isteri solehah, taubat tak dapat bang. Susah tuan-tuan. Ni Abu Musa ni seorang anak muda soleh. Disebut Abu Musa As-Saleh. Jalan tepi sungai. Dalam keadaan lapar. Bila lapar tuan-tuan, dalam hati dia, apa jumpa melalu lintang, semua terkebas. Lapar sangat. Tiba-tiba tengok buah tufah dalam ayam, duk terapung. Terus pergi ambil, makan. Bila makan-makan, tengok orang soleh ni, bila makan dia akan fikir, benda tu haram ke halal. Ya Allah, aku makan buah apple ni, mesti ada pemiliknya. Aku kena minta halal, aku kena cari mana pokok terjuntai, kemudian ada pemilik buah ni. Dia pun jalan. Jalan-jalan tengok pokok terjuntai, mesti dia lah. Terus masuk, ada seorang pakcik duk cangkul. Ya Ammi, hadha sajarat lak. Apakah pokok tu pakcik punya? Pakcik tu kata, naam. Ya Ammi, saya jumpa buah tufah jatuh dalam sungai. Saya lapar sangat, saya ambil buah tu saya makan. Pakcik tolong halal. Pakcik tu terpikir, tak pernah orang jumpa aku makan separuh buah, minta halal lagi separuh. Ish, selalu orang kampung, anak muda kampung aku, dia curi berguni-guni. Tak pernah minta halal pun. Yang ni makan separuh minta halal. Tahu weh, boleh aku halal. Tapi dengan satu syarat. Apa syaratnya pakcik, asal pakcik halal? Syarat dia, hang jadi hamba kepada aku 10 tahun. Kalau saya, tuan-tuan mau, kalau saya sepegang tu buah, pakcik nampak buah ni. Ha, separuh lagi aku makan, separuh lagi nahang pula. Tapi dia kata apa? Pakcik, asalkan pakcik halal, saya sanggup. 10 tahun jadi hamba. Tengok, orang soleh ni, buat benda yang tak elok, dia nak supaya benda tu jadi elok. Hamba pun hamba. Habis 10 tahun pergi jumpa, pakcik dah cukup 10 tahun, boleh halal lah. Pakcik kata, boleh aku halal. Dengan syarat kedua. Apa dia pakcik? Ni syarat kedua ni. Kamu pernah tengok dah anak aku? Yang perempuan? Tak pernah. 10 tahun tak pernah tengok. Ha tu? Mau tak kamu kahwin dengan dia? Kalau saya, setuju! Nak kahwin ni. Tapi anak aku ni, dia mata buta. Anak aku ni pekak. Anak aku ni bisu. Anak aku ni lumpuh. Mau? Mau adik? Pekak. Bisu, pekak, lumpuh. Tapi dia orang soleh. Saya sanggup. Pegang tangan, uzawwijuka amarallahu bihi min ins. Aku nikahkan dikau, berwakil walikan daku dengan anak aku ni, dengan mas kahwin sekian-sekian. Aku terima. Siap aja. Nampak tak dalam bilik tu? Isteri kamu duk tunggu pi. Kawan pun pi lah, tuan-tuan, dalam hati mata buta, pekak, bisu. Apa yang ada ni bini aku ni kan? Ish. Mesti bukan Nora Dennis ni. Ataupun era Fazira tak ada lah tuan-tuan. Allah, ni baru bercerai punya apa? Fasa sanda tuan-tuan. Ambil hang gelap, ambil tengok lah. Ni macam mana ni? Tak ada harapan lah tuan-tuan. Mesti Jacqueline Victor lah. Kuputih-kuputih hitam semua tuan-tuan. Baru dia dapat hantar mesej. Seorang India hitam, kuputih-kuputih. Dia hitam balik tuan-tuan. Amboi, aku berpening tuan-tuan. Tuan, ni mesti ketuk pintu. Tok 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 tok. Tiba-tiba pintu bilik terbuka. Tengok-tengok keluar seorang perempuan punya cunya. Ni pipi pauh dilayang, bibir delima merkah, kating tu 36 26 36. Ambil hang gelak. Sebut angka pun gelak dah, otak belu dia. Jangan otak blue. Otak hijau tak apa. Kan? Dia pun tengok-tengok. Pak! Awang! Silap bilik, pak oi.
Dia kata, dak tu bini hang pergi ketuk sekali lagi. Ketuk-ketuk. Assalamualaikum. Tiba-tiba dengar suara. Waalaikumsalam. Ih, sedapnya suara. Eh, betul ke tak betul ni? Dia apa lagi? Pak, silap bilik. Pak dia kata, bukan silap bilik. Yang ku kata, bini kamu mata buta, dia tak pernah tengok benda haram. Yang kata pekak tak pernah dengar benda haram. Yang kata bisu tak pernah cakap benda haram. Yang kata lumpuh tak pernah jalan tempat haram. Oleh kerana kamu tak makan benda haram, nak minta halal buah tersebut, maka Allah pertemukan kamu dengan seorang perempuan yang salihah. Perempuan salihah itu ialah anak aku. Sekarang perempuan ini menjadi isteri kamu, ambil. Akhirnya mereka kahwin, tuan-tuan, dengan izin Allah, mengandung isterinya. Daripada hasil itu lahir seorang anak lelaki, diberi nama Syekh Abdul Qadir Jailani Waliullah. Tuan-tuan, kerana apa? Kerana bapa dan mak yang taat. Sebab tu nak lahir anak yang soleh, mak ayah kena taat perintah Allah. Tuan-tuan tengok kisah bagaimana Nabi Musa AS. Nabi Musa ni, dia munajat, dia direct cakap dengan Allah. Saya pergi di apa nama Semenanjung Sinai, tuan-tuan. Saya naik tu Jabal Tur Sina, naik melalui unta. Allahu Akbar, nak naik punya teruk, tuan-tuan. Sampai di sana ada gereja Catherine, St. Catherine. Di atas sana ada satu masjid, besar ni ya masjid. Di bawah masjid ada gua Nabi Musa AS. Nabi Musa ni munajat, ya Allah, man ashabi fil jannah, siapakah kawan aku dalam syurga? Sebab dia boleh direct dengan Allah. Maka Allah kata, kamu pergi kat pasar itu. Ada seorang anak muda penjual daging. Dia ni duduk dengan kamu di syurga. Nabi Musa pergi cari, mana penjual daging ni? Tengok-tengok duk jual daging. Habis jual daging, dia pergi jumpa. Wahai anak muda, boleh tak saya ikut kamu? Saya nak duduk dengan kamu 2-3 malam, boleh tak? Pemudahan kita, silakan. Ketika balik, dia pergi beli makanan 3 bungkus. Dalam hati ni, 3 bungkus. Satu bungkus dia punya, satu bungkus mungkin mak dia kot. Satu bungkus ni aku punya. Kan Nabi Musa dalam hati. Tiba-tiba sampai, tuan-tuan, tengok-tengok di dalam rumahnya ada 2 ekor babi jantan dan betina. Walaupun kata kisah ini agak daif, tapi kita ambil pengajaran. Lalu dia ambil babi ni, tuan-tuan, dimandikan dia, disiap semua, kemudian diberi makan, dia bawa masuk balik. Ambil pula babi betina pula, bagi makan, bawa masuk balik. Habis Nabi Musa kata, kamu ni tahu tak, aku dapat maklumat bahawa kamu duduk syurga dengan aku, di syurga esok duduk dengan aku. Macam mana boleh bela babi? Ni pelik ni. Hei, teruk ni. Kamu tahu atau tidak, sebenarnya babi tina jantan ni ialah mak aku. Mak aku ni, dia melakukan dosa. Zaman Nabi Musa, siapa buat dosa, tuan-tuan, Allah balas cash. Maka ditukar dia menjadi babi betina dan babi jantan. Oleh kerana dia ni babi, walaupun dia babi, dia mak aku. Aku tetap juga khidmat sebagai seorang anak. Aku buat baik juga. Aku bagi makan dia. Alhamdulillah, tuan-tuan, aku doa supaya Allah ampun dosanya. Bila doa, tuan-tuan, rupa-rupanya dengan izin Allah, babi ni bertukar jadi manusia. Mak ayah ni berdoa pula. Ya Allah, anak aku ni selalu tolong aku, buat baik dengan aku. Tinggal Allah ampun dosa aku. Kau letaklah anak aku di dalam syurga bersama Nabi Musa AS. Doa mak ayah. Tuan-tuan, cara macam mana? Nak anak yang soleh, mak ayah kena soleh, soleh. Yang kedua apa? Kata Dr. Karim Zaidan. Yang keduanya apa dia? Waladun salihun yad'ulah, anak yang soleh yang doa. Sebab itu disebut dalam hadis, idza mata ibnu adam, apabila mati anak Adam, in qata amalu illa min salas, mati anak Adam terputih semua amalan kecuali 3. Di antara waladun salihun yad'ulah, kalau tuan-tuan mengaji bahasa Arab, dia sebut waladun, dia tak sebut bentun. Betul tak? Waladun tu maksud apa? Anak lelaki. Ni anak lelaki. Anak lelaki yang doa mak ayah dia. Saya tengok tu imam tadi baca doa yang Nabi tuntut pada. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Ni doa yang Nabi tuntut. Lagi apa? Allahumma ighfir lana wali walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ni kaedah ni kena tahu tau. Ni kaedah ni, kaedah doa. Sebab kadang-kadang orang doa, Allahumma gfir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbayani sagira. Kaedah tukar tak betul ya? Kan, kita jadi imam, jamak.
Allahumma ghfir lana wali walidina warhamhum kama rabbawna sirara. Tu kaedah tu. Sebab saya pernah pergi satu masjid. Sebut tuan-tuan, Masjid Sembilan tu nang. Masjid ni dulu teruk lah. Teruk tuan-tuan, pak imam tu semayang asap. Lepas semayang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, dia apa? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladhi la ilaha illa. Tuan-tuan, saya duduk dengan Datuk Badarudin. Dia marah saya. Dia kata, jangan wakaf dekat situ. Sebab makna tak betul. Astaghfirullahaladzim. Alladhi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jangan. La ilaha illa. Jangan. Makna tak betul. Datuk Badarudin marah, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jangan wakaf tak illa. Silap maknanya. Jadi macam mana? Dia lepas-lepas tu dia kata apa? Allahumma ja'alna minan nar. Allahumma ja'alna minan nar. Allahumma ja'alna minan nar. Semua pakai ikut. Habis dia doa, saya kata nak jumpa dengan pak imam tu boleh tak? Ustaz nak jumpa apa siapa? Dia baca tak betul. Tak betul, tak mana ustaz, jangan. Dia dulu kini selamanya ustaz. Jangan ustaz. Ustaz pergi jumpa saya lagi. Saya pergi geng dia main tumbuk ustaz. Saya kata dia baca tak betul, saya nak tegur. Eh jangan ustaz. Tak betul, tak mana. Allahumma ja'alna minan nar. Sebenarnya Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada api neraka. Tuan-tuan tahu dia baca apa? Allahumma ja'alna. Ya Allah, jadikan kami ahli neraka. Tak boleh tegur tuan-tuan. Akhirnya dia buat mesyuarat baru ni, pecat dia. Pecat sebab Pulau Pinang ni tuan-tuan, masjid dikuasai oleh siapa yang datang masjid. Bukan orang yang berkuasa. Siapa yang datang masjid, mai ramai-ramai, imam itu kita nak lantik, angkat tangan, dia menang. Di Kedah macam tu tak? Dah dilantik oleh YB yang boroh air tu. Itu masalah ha. Ni dilantik, siapa yang datang, memang dia kaliber lantik. Alhamdulillah, datang ramai anak muda angkat tangan. Pak imam, Allahumma ja'alna minan nar, memang ahli neraka tu. Nek imam muda baru. Nek, alhamdulillah, Masjid Sembilan sekarang, pendapatan sebulan, 48 ribu. Sebulan! Ramadan, tuan-tuan, tahun lepas, dapat 360 ribu. Ramadan! Ni, Nek ni, orang-orang macam ni. Sebab tu, ni masjid ni, Masjid Syarifah Aminah. Nak hebat! Syarifah apa? Syarifah Fatimah Aminah. Nak hebat? Bagi orang yang nak rumah Allah. Nak rumah Allah, dia jadi imarah. Tuan-tuan, bila imarah, duit ada, kita boleh buat macam-macam. Ni, saya esok tuan-tuan, nak pergi baca khutbah di satu masjid yang siapa tak boleh masuk. Masjid Simpang Tiga Tetong, Tasik Lugok. Masjid ni siapa tak boleh masuk. Tapi dia kata, ustaz, tolong masuk ustaz. Saya kata, boleh masuk. Bila nak masuk? Dia kata, ustaz, khutbah esok. Boleh tak? Saya kata, boleh. Tapi dengan 10 syarat. Sudah. Saya kata, 10 syarat apa dah? Yang pertama, dia bagi. Jangan sebut Rosmah Mansor. Ni saya bukan sebut ni, saya sebut hal dalam tu. Yang kedua, jangan sebut 2.6 bilion. Jangan sebut 1 MDB. Jangan sebut ni semua-semua ni. Saya tahu, jangan susah hati. Saya takkan sebutnya. Tebut apa? Saya nak cerita apa? Tentang kematiannya. Sebelum tu, ada satu masjid. Nama Masjid Pajak Song. Siapa tak boleh masuk? Mereka jemput Ustaz Abdullah Khairi. Kita tahulah keadaan, tuan-tuan. Orang mai punya ramai. Penuh ni, berdiri penuh. Dengar khutbah. Saya cerita tentang Nabi. Teriak habis. Bila teriak tu, saya kata, tuan-tuan, tak cukup dengan teriak. Kalau ada duit, bubuh dalam tabung. kita pun pandai. Kutipan derma Jumaat hari tu dapat 16 ribu. Pengerusi kata, ustaz, selalu dapat 400 lah. Malam ni, hari ni 16. Minggu depan main lagi lah. Alhamdulillah, tuan-tuan. Punya ramai. Sekarang ni Masjid Pajak Song, masjid yang terhebat di Pulau Pinang. Ni, siapa yang jadi pengerusi? Seorang anak muda, Ustaz Fitri, Khairul Fitri, umur 36 tahun. Dia jadi pengerusi. Meriah ni, kuliah pagi ada, kuliah subuh, kuliah duha ada. Satu hari 4 kuliah. Tak pernah miss.
Kutipan tuan-tuan setiap bulan, tuan-tuan tak dapat tahu apa? Hampir 90 ribu. Setiap bulan. Dan Ramadan tahun lepas, tuan-tuan, kutipan saja dapat 1.2 juta. Tengok. Sebab tu, tuan-tuan, saya nak habang, kita macam mana nak dekat dengan agama Allah? Macam mana nak buat? Macam mana? Ni, kita kena buat program. Ni anak-anak yang ada ni. Mana nak tahu hidayah ni milik Allah, bang? Kalau tuan-tuan baca telefon saya, tuan-tuan boleh teriak. Ada yang dia kata, ustaz, saya dengar khutbah ustaz di satu masjid. Saya menangis, ustaz. Saya menangis, ustaz. Alhamdulillah, saya dosa apa yang saya tak buat. Baru ni ada seorang, ni, Beho. Beho tu kan? Yang tu lah, Beho. Dia main telefon saya, ustaz, ustaz tahu tak saya siapa? Saya kata, memang tak kenal. Memanglah ustaz tak kenal, saya kenal ustaz. Saya nak main jumpa ustaz. Saya ni bila orang nak jumpa, cukup takut, tuan. Saya kata, tak apalah, tak payah jumpalah. Ustaz, nak jumpa apa? Saya duduk depan rumah ustaz. Cakap kita nak buang kot. Tak ada, saya duduk dekat Alostak. Takkan nak buang kereta, semua ada. Kereta 3 biji tu ada. Ustaz duduk tang mana? Kita nak abang, ish. Alostak kereta 3-3 ada. Tadi dia kata nak kereta, nak akan naik kapal terbang. Ada dalam rumah. Ustaz keluar. Allahuakbar, nak keluar ni, nak keluar. Kita pun keluar pakai jubah, pakai kepiah. Tengok-tengok main dengan seluar jin ni. Dengan tanah penuh. Dengar ni. Dengar rambut panjang tu. Lepas tu dia ada bulu tau ni. Hak hitam tu kan. Janggut tak ada. Tapi bulu tu panjang. Ustaz keluar. Ayok. Ada apa encik? Dah. Nak sembang dengan ustaz tu. Kita pun. Nak sembang-sembang dengan duk terkah. Aku terkah orang tak faham dengan duk terkah aku. Main duk. Kita pun pasang kipas angin bagi derah. Bagi dia sejuk. Abang kat bini, pancuh ayat air bagi sejuk sikit air tu. Angkat mic, bang, minum dulu, minum. Dia minum apa semua. Ni nak cerita kat ustaz ni. Ustaz, saya dosa apa semua buat. Saya kata dosa apa? Zina buat. Bukan zina, dia kata ni, beromeng dengan perempuan buat. Jenis jahat, tuan-tuan. Judi, tikam, semua dia buat ustaz, semua saya buat. Saya dosa banyak. Saya dengar khutbah ustaz dekat satu masjid. Saya nak taubat lah ustaz, nak taubat, nak buat macam mana? Kita sabar-sabar, alhamdulillah, hidayah milik Allah. Hidayah milik Allah, alhamdulillah, minum lu. Dia minum. Dia ni orang tu semangat ni, nak tobat ni. Dia kata, tak apalah, semangat macam ni. Bang, dengar lu. Saya kata, abang, bukan abang seorang aja. Ramai lagi main macam ni. Abang, ini hidayah milik Allah, bang. Abang, saya nak cerita. Abang buat banyak dosa. Tapi satu aja. Abang, ada tak abang bunuh orang? Dia kata, tak. Teguk. Bunuh dah. Ustaz dengar buat itu. Abang, ada orang bunuh orang mai jumpa saya. Dia dengar khutbah saya, dia insaf. Dia pernah bunuh orang. Dia pernah buat dosa. Abang tak bunuh orang. Abang dosa sikit lah. Abang jamin syurga. Betul ya, Ustaz? Alhamdulillah. Abang, pinat kereta balik lu. Abang, esok lusa mai pula. Terima kasih, Ustaz. Tu weh, naik kereta start belah balik. Dua hari dia main pula. Main pakai jubah. Main pakai kepiah. Main pegang tangan. Assalamualaikum, Ustaz. Kata salam. Bukan hak main dua hari lepas ke? Saya, Ustaz. Nampak bagus ni? Ustaz, hidayah milik Allah. Saya pun duk. Baru dia cerita. Ustaz, saya pernah buat mak ayah saya macam ni. Saya pernah buat dekat mak mentua saya macam ni. Saya pernah buat bini saya macam ni. Saya pernah berzina, Ustaz. Saya pernah minum arak, Ustaz. Saya bukan saja minum arak. Ayak ketum tu ayak minuman saya. Ustaz, dosa saya banyak, Ustaz. Tapi saya malam saya balik, Ustaz. Malam yang Ustaz bagi tazkirah kat saya tu. Saya balik, saya semayang sunat taubat, serobat. Ustaz serobat. Saya semayang, saya taubat sungguh-sungguh, Ustaz. Balik tenang hati saya, Ustaz. Ustaz, Tuhan ampun nak dosa saya. Saya kata, mana ada Tuhan tak ampun dosa. Abang jamin syurga. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Hak dulu, hak terkah tu jadi lain lah. Tuan-tuan, tu hidayah milik Allah, bang. Mana nak tahu yang duduk ramai-ramai ni. Bukan dia ramai dengar ceramah pun. Dia tengok ramai, dia singgah. Tuhan belakang tu tak singgah. Tu nampak tu. Tuhan buka pintu hidayah dia. Dia masuk syurga. Ustaz tak masuk lagi. Mana nak tahu dia? Sebab tu tuan-tuan yang dikasih. Macam mana? Ni, kita kena hidupkan rumah Allah ni. Ni anak muda ramai. Mana nak tahu anak muda yang duduk dalam ni, dia dapat hidayah, dia akan dapat isteri salihah.
isteri soleh, anak dia anak yang soleh. Macam mana? Tengok, mai duduk depan. Ni anak soleh ni. Betul tak? Hang nama apa? Ha, soleh. Loh, nama pun soleh. Ha, Yusuf. Ha, Yusuf nampak ni, Yusuf. Alhamdulillah. Tuan-tuan ingat senang ke? Nak bawa anak duduk senyap je ni. Betul tak? Hang lari, ku tumbuh hang jaga. Sebab tu Dr. Karim Zaidan kata apa? Di antaranya tuan-tuan, kita kena doa banyak-banyak. Ni anak kita ni. Sebab tu saya nak bagi tuan-tuan yang ada anak. Adik bangun, Sat. Adik bangun. Ni buang kepiah, Sat. Kepiah bila tak pernah basuh apa. Ni tuan-tuan, tuan-tuan, ni amalan yang cukup bagus. Di antaranya apa? Tuan-tuan peganglah waktu selepas maghrib. Sebelum maghrib. Bacalah. Wa'izu bi kalimatillahi tamah wa min syarri kulli syaitani wa hammah wa min kulli 'ainin lamah. Pernah dengar tak doa ni? Dengar tak? Wa'izu bi kalimatillahi tamah wa min syarri kulli syaitani wa hammah wa min kulli 'ainin lamah. Wa'izu, aku berlindung dengan kalimahmu yang sempurna daripada syaitan yang celaka, daripada mata yang mencela. Doa untuk anak kita. Wa'izu bi kalimatillahi tamah wa min syarri kulli syaitani wa hammah wa min kulli 'ainin lamah. Pegang tu. Aduk. Bang, buat bang, buat bang. Saya ada 6 orang anak, bang. 6 orang anak, alhamdulillah. Duk pegang tuan-tuan sebelum maghrib ni. Ya Allah, sambil doa, bagilah anak aku ni jadi hafizah dan hafiz Quran. Saya 6 orang anak duk sebut tuan-tuan, semua hafal Quran. Alhamdulillah, hafal Quran. Yang sulung umur 23 tahun, perempuan. Cegak lah macam saya. Siapa nak ikut pasaran gula? Sebab lah minyak turun. Mau gula mahal sikit. Baru ni mai cerita tuan-tuan kan dalam YouTube. Mai seorang. Ustaz. Anak muda macam ni. Mai tu. Mai baju t-shirt dah. Ustaz. Haa, ada apa? Saya berkenal dengan anak ustaz. Saya tahu mai masuk. Haa, berkenan apa ciri hang? Saya hafal Quran. Huh. Ni ni yang duduk macam ni. Belum tentu ni hafal Quran semua apa. Haa, apa ya? Tak hafal. Ambil duduk belakang. Apa Quran? Ish. Apa Quran ke? Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mul. Ulang sambung. Dia ulang, dia sambung. Sampai saya tak suruh berhenti pun dia sambung juga. Saya kata, sadaqallahul azim. Soalan kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Wan naziati ghorqa. Ulang sambung. Dia ulang, dia sambung sampai habis. Soalan ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Summum bukmum. Dia ulang, dia sambung. Saya tahu, okay, ambil anak saya. Ustaz, saya nak bawa mak saya, ayah saya. Tak payah, tak payah. Itu kira macam mana? Kira macam mana? Saya kata, wak mai mas kahwin sudah. Mas kahwin? Tak kira apa? Tak kira. Dia tanya banyak pula. Tanya banyak. Mercedes sebiji. Rumah banglo. Orang nak bagi muda tu tanya pula dah. Ambil sudah, kata. Wak mai mas kahwin sudah. Oh, dia kata, alhamdulillah, terima kasih ustaz. Pegang tangan, ciu, cot, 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 cot. Mui, bakal pak mentua pun. Okey. Baru ni main pula dah. Macam ni juga. Ustaz, anak kedua ustaz, tak ada orang kan? Saya berkenan. Dia kata, okey, main masuk. Apa ciri kamu? Saya hafal Quran. Takut dia berlakon. Main pun nampak teruk kan? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi. Kita tahu waktu ya. Ulang sambung. Masa dia hafal dah apa? Dia pun sambung. Soalan kedua kan. Wan naziati ghorqa. Dia sambung juga. Soalan ketiga dia sambung. Soalan keempat dia baca, suruh saya sambung. Aku tak boleh sambung. Kita bukan hafal Quran. Aku tak mampu eh. Okey, okey, ambil anak saya. Okey, mai. Kira. Ustaz, kira macam mana? Alamai mas kahwin sudah. Ni anak saya yang ketiga ni. Kosong ni. Siapa nak sambung? Ni kita offer ni. Boleh? Hang Quran pun tak apa, sambung apa? Baru ni saya ceramah macam tu, ada seorang pakcik umur 60. Saya sambung. Saya kata pakcik sambung, mau aku tak bagi ya? Gigi pun tak ada, saya sambung. Mak nak panggil ayah. Malam tamah mati tu. Minum dulu.
Ampui, ramah orang muda minta mahal no. Apa sikit lah. Tak lepas lena tuan-tuan. Ha, makcik gelak ambil nak terkencin. Gelak lagi. Sabar, sabar. Allah akbar. Lepas tu tuan-tuan ni kasih. Ni rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Alhamdulillah doa. Doa mustajab. Doa seorang mak ayah mustajab bang. Ni anak kita ni ustaz ni. Saya anak saya teruk. Dia sebut teruk. Sebut anak saya alhamdulillah. Cuba tengok orang dulu-dulu. Semua dia sebut anak saya bagus. Sungguhlah cawan pecah bagus. Anak saya pinggan jatuh pecah. Anak Allah betuahnya. Betuah apa? Nasi terterap lah. Betuah. Sebab apa? Orang dulu baca hadis. Kita tak baca. Doa bang. Doa. Tambah-tambah mak ayah sebut benda elok. Mak saya buta huruf Zainab bang. Tak boleh baca, tak boleh menulis. Mak saya ni cuma boleh baca Quran ya. Masih hidup lagi sampai sekarang. 72 tahun dah. Kencing manis, darah tinggi, lemah jantung, buah pinggang, apa nama ni, apa paru-paru, macam-macam ada. Kan? Saya doa di Mekah, ya Allah, mak aku ni ada 5 serangkai, ya Allah. Kau bagilah dia boleh hidup panjang. Tuan-tuan, pergi jumpa doktor. Doktor kata apa? Mak encik ni tak ada harapan. Satu syarat je. Macam mana? Kalau boleh mak encik ni guna insulin, cucuk. Dia cucuk sendiri. Hari pertama cucuk, bebai, bebai. Lepas nak bagi aku mampu eh. Mak saya siap. Dia jenis cakap kasar macam saya. Jenis sound directnya. Kalau dia marah tu, hampang jaga. Ha, dia panjang belakang sebab Mat Arif Lin Sukun. Apa jaga? Dia memang jaga semua. Kita bagi insulin tu dia ambil tarik. Nak bagi aku mampu eh. Tuan-tuan, 8 tahun dah duk cucuk. Alhamdulillah Allah panjang umur. Sebab apa? Ketika tahun 2006, mak saya melupuk ni. Melupuk tak kira dah, melupuk. Saya dah tengok mak sakit apa? Aku sakit nak kelupuk. Eh, dia kata. Mak, jom pergi klinik, jom pergi hospital. Aku tak mau, biar aku mati nanti siapa? Depan anak-anak. Saya bawa dia tuan-tuan daripada Lubuk Meriam ke Sungai Petani tuan-tuan. Jarak 32 km, 5 minit lah. Tuan-tuan bayang tengok, saya bawa tak laju tuan-tuan, 220 lah. Ni mak duk sakit tu, siapa tak sayang mak? Podran. Abang duk sebelah. Yang ayah tu pegang buah tasbih, mula-mula la ilaha illallah. Keluar-keluar tu 220. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nak tegur mak duk sakit. Sampai-sampai metro. Sampai tu, terus usuh mak pi. Tiba-tiba dia kata apa? Cik, nak jumpa siapa? Nak jumpa doktor pakar ni, mak saya sakit perut. Cik, hari ni hari Ahad, cik. Hari Ahad. Ha tu macam mana? Doktor pakar cuti. Ha tu macam mana? Kita ada seorang doktor. Doktor ni memang pakar. Dia pakar perut-perut ni. Tak apa, kita panggil dia. Panggil tuan-tuan. Panggil mai, kena bayar 2 kali. Double payment. Tak apa, saya bayar. Mai. Pakai slipper lah. Pakai t-shirt macam ni. Tuan-tuan gantung name tag. Doktor. Bukan doktor. Mr. Lim. Mr. Lim. Saya duk tengok mak ni duk kelupak teriak-teriak tuan-tuan, siapa tak sayang mak. Teriak mak ni lah tuan-tuan duk doa kita. Allah teriak ni, doktor tu duk sebelah. Cik, jangan teriak. Cina tu tegur. Awak tak teriak mak saya. Cik jangan teriak. Dah. Cik doa dekat Tuhan Allah. Tuhan Allah bantu saya cuma tengok aja. Cina tegur. Ustaz. Saya, aku ustaz lupa. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ampun dosa aku. Ya Allah. Dia kata, bagus. Saya doktor boleh tengok aja. Tapi yang nak tolong Tuhan Allah. Saya kata, bagus sungguhlah doktor ni. Dia masuk cek-cek. Dia kata, mungkin dalam perut mak cik ada ketumbuhan kanser. Kalau tak kanser, fibroid. Kalau fibroid, kita potong. Tapi kalau kanser, tak boleh buat apa. Tuan-tuan, dia cek-cek. Dia main keluar pula. Cik doa banyak-banyak dengan Tuhan Allah. Kita nak buat operate 8 jam. Tuan-tuan. Saya duduk fikir, ish doktor ni bukan Melayu, Cina, Mr. Lim. Hebat doktor ni, dia boleh nasihat ustaz tu. Doa dekat Allah. Aku lupa. Ya Allah. Dalam hatiku. Tentu yang melahirkan dia seorang yang hebat. Agak-agak tuan-tuan, siapakah yang melahirkan dia seorang doktor yang hebat di bangsa Cina? Agak-agak siapa? Siapa tuan-tuan? Siapa adik? Tak tahu kan siapa yang melahirkan dia jadi doktor yang hebat, bangsa Cina yang hebat ni? Siapa dia? Gagak siapa?
mak dia kah? Tuan-tuan nak jadi doktor, mak tuan-tuan akan ajak fizik, kimia, bio. Ajak bahasa Inggeris. Tuan-tuan nak jadi lawyer, mak tuan-tuan akan ajak bahasa Inggeris semua ni. Tuan-tuan nak jadi ustaz, mak tuan-tuan akan ajak nahwu, sharh, balaghah, mantiq. Agak-agak tuan-tuan, siapakah yang melahirkan seorang doktor, lawyer, engineer tu siapa? Cikgu. Cikgu! Bila saya terfikir, yang melahirkan dia ialah seorang cikgu. Sebab tu tuan-tuan, kalau ibu bapa yang hebat, anak yang hebat, tuan-tuan, hormatlah guru kita. Saya fikir balik, mak saya ni hebat. Sebab apa? Sebab dioperate oleh seorang doktor yang hebat. Doktor tu hebat kerana ada seorang guru yang hebat. Maka guru ni lah yang melahirkan doktor yang boleh cakap beragama ni walaupun dia bukan Islam. Saya kata, ya Allah, hebatnya guru yang didik dia. Sebab tu tuan-tuan yang dia kasi, Dr. Karim Zaidan kata apa? Di antara orang yang hebat nak lahir anak yang soleh, guru hormatlah. Guru, bukan guru ustaz saja, guru yang ajak kita fizik, kimia, bio kan. Yang boleh faham tuan-tuan, boleh baca A, Ba, Ta. Yang boleh baca A, B, C. Saya ajak ni, budak sesak ni tuan-tuan. Umur 3 tahun, main mengaji dulu ni. Main mengaji Iqra, tu depan saya. A. Saya ajak ni, style, ada kaedah. 3 bulan boleh baca Quran. A. A, A. Kalau Ba, Ba, Ba. Kalau Ta, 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 Ta. Kalau Ja, meja, Ja, Ja. Kalau gelak, gelak, ha, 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 ha. Kalau Kho pegang, Kho. Tu kaedah saya, budak 3 bulan boleh baca. Bila naik Quran, bulan keempat, Alif, Lam, Mim. Kan, Alif, saya sebut A. Ba, Ba, dia baca apa? Alamak. Aku pening nak buat macam mana. Alamak, zalikal kita. Allah, ni macam mana nak ubah tuan-tuan? Alhamdulillah, kita ubah. Dalam masa 4 bulan, boleh baca Quran dengan lancar. 5 bulan khatam Quran. Di antaranya tuan-tuan, anak saya, 6 orang. 3 tahun boleh baca Quran. 4 tahun khatam Quran. 5 tahun hafal Quran. Tuan-tuan, sebab apa? Sebab mak ayah. Ni mak ayah kita. Kita ada mak ayah tuan-tuan, dia didik macam tu, kita didik mak, anak kita macam tulah. Sebab tu kata Dr. Karim Zaidan, di antaranya apa? Siapa yang ada mak ayah buat baiklah. Di antaranya apa? Walaupun mak ayah dia tu bukan Islam. Mak ayah bukan Islam, kita ada keluarga bukan Islam, itu juga mahram kita. Tuan-tuan kena ingat. Kita masuk Islam, kak kita tak boleh kahwin. Itu mahram kita. Tak ada masalah, dia pegang kita, tak baca sembahyang. Jangan tuan-tuan kata, tak boleh pegang, pegang. Ha, tak masuk Islam. Tak, dia kakak kita. Tetap dia pegang, tak batas semayang. Anak menakan, anak menakan, anak menakan. Kak kita bukan Islam. Ni anak menakan kita ni tak masuk Islam. Dia anak menakan kita. Tapi, tuan-tuan, dia tak Islam. Pegang kita, tak batas semayang. Sebab, tuan-tuan, bukan kerana dia masuk Islam. Tapi tetap mahram. Sebab apa? Sebab dia anak kepada mak ayah kita. Sebab tu kita kena, macam mana orang yang ada mak ayah bukan Islam buat baiklah tuan-tuan. Tak rugi. Saya selalu cerita tuan-tuan dalam YouTube kan. Saya ada mak. Mak ni segala-galanya. Tuan-tuan kena ingat. Tuan-tuan buat baik tak rugi bang. Mak ni segala-galanya. Saya duduk universiti kan. Nak periksa, saya akan telefon dia. Sebab kita anak muda, saya tahu ramai. Saya telefon. Assalamualaikum mak. Ha, apa? Izo nak periksa. Soalan susah mak. Baca tak? Tapa-tapa aku doa. Terus, ya Allah bagi dek-dek boleh jawab. Dia akan panjang belakang sebab mat arif lin sukun. Bagi dek-dek, dek-dek tu budak-budak. Bagi dek-dek boleh jawab. Saya pun terima kasih mak, I love you, I love you. Terus tak telefon. Esok pi bilik periksa, depa letak soalan, memang boleh jawab. Haram tak betul pun. Sebab mak doa boleh jawab. Jawab tu, kebetulnya dia doa boleh jawab dan betul. Dia doa boleh jawab, boleh jawab. Haram tak betul, tuan-tuan. Sebab apa? Doa mak, tuan-tuan. Sebab tu, doa mak ni mustajab. Tuan-tuan yang dikasih, kata Dr. Karim Zaidan lagi, walaupun ada mak ayah bukan Islam, kena buat baik. Sebab doa dia juga mustajab untuk kita. Selain daripada tu, dia kata, hendaklah kamu merawat dia kalau dia uzur. Ada mak ayah, peganglah tuan-tuan. Mak, sakit tang mana mak? Aku sakit tang ni, pegang urut lah bang.
Mak dia tak nak tuan-tuan duit kita. Tapi kalau tuan-tuan duduk boleh hurut seronok mak. Saya ada mak mentua, pak mentua. Masa dia kahwin ni, tuan-tuan 13 orang. Anak dia tak boleh tidur atas riba. Saya boleh tidur atas riba pak mentua saya. Pak mentua saya mamak tu. Oh, susah nak tidur atas riba mamak tu, tahu tak? Hampa tak percaya hampa menikah dengan mamak. Mereka tak nak mau bagi kan. Tapi saya boleh pegang perut dia. Pak, bila nak beranak? Hang jangan dok kata kat aku, dia kata. Pegang, boleh tidur. Sebab apa? Tengok Sayyidina Ali karamallah. Ketika mana Nabi balik dalam satu peperangan. Nabi letih, Nabi panggil. Ya Ali, ta'al. Ijlis sana, duduk di sini. Nabi letak atas riba. Nabi letak, letih sungguh, lena. Lena yang tersangat lena. Lena sungguh, lena. Tiba-tiba terjaga. Rupanya tuan-tuan, Sayyidina Ali tak semayang sak ni. Dia nak kejut, Nabi duduk tidur. Tiba-tiba Nabi jaga, Nabi tanya, Ya Ali, tidakkah kamu belum solat asar? Ya Rasulullah, kenapa tak kejutkan aku? Terus Nabi pi duduk, tuan-tuan, depan pintu rumah. Nabi kata apa? Demi aku di bawah kekuasaanmu, kau naikkan sejengkal matahari itu di tempat jatuhnya, Ya Allah. Dengan izin Allah, matahari naik sejengkal. Bila naik sejengkal, Sayyidina Ali bangun solat asar, tuan-tuan, sampai habis. Sebab apa? Kerana Sayyidina Ali meraihkan pak mentuanya tidur di atas ribanya. Matahari boleh duduk. Masa tu orang Madinah duduk tunggu dah. Nak azan-azan. Tak jatuh-jatuh. Sebab apa? Sebab tidurnya seorang bapa mentua di atas riba menantu. Boleh abang? Siapa yang dah kahwin? Balik nanti. Pak! Duk! Saya nak tak kepala. Dia kata, hang nak kena terkajang. Tengok tuan-tuan. Ridallah ridal walidain wa sakhatallah sakhatal walidain. Mak ayah kita tetap mak ayah kita. Mak ayah mentua kita tetap mak ayah kita. Tuan-tuan buat baik tak rugi tuan-tuan. Anak tengok anak akan buat baik kat kita. Tuan-tuan ingat tak? Nabi pernah tidur atas riba bapa mentua. Ketika hijrah dalam ni Jabal Sur dengan Sayyidina Abu Bakar. Masa tu kalau tuan-tuan naik tuan-tuan, ni gua ni kecil lah. Boleh duduk dalam dua orang lah. Kalaulah tuan-tuan puak Quraisy tunduk, nampak Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar. Nabi duduk dalam tu dengar kata 5 hari. Nabi tidur, siapakah bantalnya? Sayyidina Abu Bakar. Pak mentua dah. Ketika tidur tu, dalam tu ada lubang. Dalam lubang tu ada binatang. Binatang ni binatang berbisa. Sayyidina Abu Bakar sayang Nabi tuan-tuan, dia buat macam mana? Binatang tu keluar dia jolok. Binatang tu keluar dia jolok. Tengah duk jolok tu, binatang tu sengat. Kawan tu sengat-sengat tu tahan-tahan. Tahan-tahan-tahan sakit. Ayak mata berlenang ni jatuh atas pipi Nabi. Nabi pegang. Wahai Abu Bakar, kenapa menangis? Ya Rasulullah, dalam lubang ni ada binatang bisa. Aku takut dia sengat kamu. Aku jolok dengan tangan, dia sengat tangan aku. Aku tak tahu nak buat apa. Aku tahan ayak mata aku keluar jatuh atas pipi kamu. Kenapa tak kejutkan aku? Dia kata, masakan aku nak kejut yang tidur atas reba aku ini seorang kekasih Allah. Hebat tak? Boleh? Tuan-tuan, balik tidur atas riba bapa mentua. Boleh? Pak! Dia tak buang tabiat nak mampus orang tuan. Tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Bang, buat baik dengan orang tua tak rugi bang. Sebab tu disebut apa? Berbaktilah tuan-tuan ketika dia uzur. Kalau dia mati bang, waladun salihun yada'ulah yang doa. Macam mana pak kita nak mati ni? Anak yang soleh, dia boleh doa macam mana? Masa hidup dia buat baik, nak mati pun dia buat baik. Duduk tuan-tuan ketika bapa nak mati ni, tepi telinga dia. Pak, sebutlah pak. La ilaha illallah. Kalau bapa dia boleh sebut, la ilaha illallah. Sebab la ilaha illallah ni tak perlu kita, ni mulut kita. La ilaha illallah ni tuan-tuan hanya buka aja boleh sebut la ilaha illallah, nampak. Kalau subhanallah kena muncung subhanallah. Sebab tu kalimah nak mati hanyalah la ilaha illallah. Betul tak? Orang nak mati dia buka mulut tak? Ada tak dia tutup mulut? Membuka. Tak, dia akan buka. Tapi dia boleh sebut la ilaha illallah. Tuan-tuan try buka tengok. Sebut tengok. La anak mati ya tu. Kan? La ilaha illallah. Allahu Akbar, kena buat. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah. Tapi la ilaha illallah. Anak kena sebut.
Bapak sebut pak la ilaha illallah, bapak sebut la, tiba-tiba bapak dia meninggal, anak jamin syurga, bapak jamin syurga. Mudah tak? Tapi bukan mudah bang. Kecuali anak itu tuan-tuan, masa hidup dia, dia buat baik dengan mak ayah dia. Dia boleh tunggu saat kematian mak ayah dia. Tuan-tuan saya cerita, ni cerita. Ni, sampai gua apa ni? Ni baru mukadimah ni. Tuan-tuan. Dia hantam kerajaan tak masuk ini. Ni baru mukadimah. Tuan-tuan. Tahun 1998. Ni cerita betulnya. Anak murid saya telefon, "Ustaz, boleh dah main rumah saya? Saya nak kereta api." Sampai-sampai, "Ustaz tolong naik atas rumah boleh tak?" Kereta pasal apa? "Ustaz naik lah, Ustaz naik." Naik-naik, dalam rumah tu ada lebih kurang 30 orang anak dan cucu. Di tengah rumah ada seorang nenek tua. "Allah, Allah." Kereta pasal apa? Panggil saya. "Ustaz ni nenek saya, Ustaz. Kami ada 30 orang, seorang tak boleh baca Quran. Ustaz tolong baca." Kereta seorang tak boleh kah? "Hang tak boleh kah?" "Saya boleh, tapi ramai dia gostan boleh. Depan tak boleh masuk kereta. Ketak, ketak." "Tak apa. Pergi ambil surah Yasin." Saya ambil, tuan-tuan duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Rupanya nenek tadi duk kelupak tu, duk nanti. Siapa nak baca Quran? Saya bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Dia pun terus nyap. Yasin wal Quranil Hakim. Sampai waja'alna min baini aydihim saddan wa min qalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Yang Nabi guna ketika hijrah. Ingat tak? Nabi ambil tu, Nabi baca ayat tu. Kemudian Nabi tiup, kami Nabi buang. Tertidur habis. Tuan-tuan gunalah. Kalau siapa yang main dengar ceramah malam ni, rotek tak ada. Tuan-tuan tak tu. Polis! Waja'alna min baini aydihim saddan wa min qalfihim saddan fa'ashaynahum fahum la yubsirun. Sampai-sampai dekat polis tu dia tahan. Tuan-tuan baca sekali lagi dalam derah. Waja'alna min baini aydihim saddan wa... Garanti punya. Terus dia tarik orang masuk balai. Kena saman tu. Ni waja'al. Saya baca waja'alna tu. Tuan-tuan, Tuhan tunjuk depan mata saya. Gelak-gelak juga. Tuhan tunjuk depan mata saya. Tiba-tiba ni. Kain yang selimut dia bergegak ni. Bergegak. Orang hantam saya dalam YouTube. Dia kata, "Ustaz hebat sangatkah? Boleh tengok roh nak keluar." Bukan masalah roh keluar. Ni nampak nadi ni. Kita sain tuan-tuan. Saya mengaji sain. Kita duk ajak bio apa semua. Kulit kita ada 3 lapis. Lapisan kulit kita ini ada 5 sensory organ. Betul tak? Betul tak? Ada 5 sensory organ. Bila 5 sensory organ, bila kita terbakar, macam mana nak bagi kulit kita elok? Dia ambil kulit yang elok tempat lain, diletak di tempat yang terbakar, kulit jadi elok. Quran sebut, badalna juluda ghairaha liyadhuqul adab. Esok diazab oleh Allah di akhirat. Badalna juluda ghairaha. Allah akan ganti kulit yang baru. Maka kulit yang baru akan rasa azab Allah. Semua Quran sebut, tuan-tuan. Ni saya tengok tu, ni bergegak ni. Ni bergegak nadi ni daripada kaki. Bila bergegak, saya pun berhenti. Allahumma hawin 'alayha fi sakaratil maut. Ya Allah, mudahlah ke atas makcik ni ya Allah, sakaratul maut. Depa semua angkat tangan. Amin. Ini anak soleh. Amin. Amin. Allah Allah majab Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut. Tiba-tiba bergegak ni. Bergegak sampai dekat dada. Dada ni berolok. Bila berolak itu nama gharghalah. Itulah saat kematian. Itulah yang saya mengajak tuan-tuan di Masjid Syahrani. 3 bulan dah tuan-tuan, ramai yang hadir. Di sini pun ada pengikut saya. Ada juga yang pergi dengar. Ni, kitab Sakaratul Maut ni. Kalau kau tuan tengok ni, masa tani ni, sedekah dah tak guna dah. Wakaf dah tak guna dah. Kalau ada kereta, sampai aku nak mati ni, kereta aku wakaf. Kata ulama' tak payah tunai. Sebab apa? Kereta tu bukan milik dia dah. Milik waris dia. Ni, dada kat ni dah nak mati dah. Tanah tu aku nak wakaf, tak guna dah. Sebab tanah tu bukan milik dia dah. Dia nak mati dah. Tanah tu minta waris. Ni sebelum sampai sini bang, nak buat apa sekarang ah? Nak jadi baik sekarang? Duk report tu sudah lah wey. Tobat lah. Duk report lagi. Aku doa biar mampus bang ni. Geram dia. Sudahlah. Takkan sampai penghujung pun dah buat benda tak elok lagi. Orang dah berubah lama jadi elok dah. Ni sampai sini, baru aku tak mau report. Tak report apa memang nak mampus dah. Nun malaikat ambil nyawa tu.
Bang, sampai sini bang. Saya angkat tangan. Ya Allah, mudahlah ya Allah. Tiba-tiba terangkat ni, tangan kiri ni. Bang, Allah tunjuk depan mata bang. Dunia ni kita buat tak elok tak apa. Tapi nak mati, Tuhan akan tunjuk balik apa yang kita buat. Tuan-tuan jaga bang. Saya tengok ni, terangkat tangan kiri ni. Terangkat, bergetar ni. Saya pun, tiba-tiba dia jatuh. Jatuh tu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Saya kata, nenek tak ada dah. Ada seorang anak dia ni, deresa. Dia main jumpa saya. Tengok pakai kepiah pun lekeh. Ustaz macam mana? Ustaz tahu mak saya mati. Ustaz tahu macam mana? Dia ingat saya mangkuk ayun ni. Macam aku tak tahu apa. Saya kata, ciri orang yang mati ni, tunggu 15 minit. Di antaranya, telinga kita ni akan jatuh ke bawah. Nampak ni, telinga kita keras. Cuba tuan-tuan, pegang mak. Jatuh je. Kalau jatuh tu cuma depan lah tu. Ni keras ni, jatuh ni. Dia akan jatuh. Hidung ni akan jatuh. Ni, renggang ni. Belakang ni tuan-tuan, orang yang gemuk tuan-tuan, dia tak boleh masuk. Orang kuih dia akan rapat. Kita nak masuk belakang tak boleh kayu. Buah apa tak boleh. Tu orang dah mati dah. Di antaranya apa tuan-tuan, dia akan kaki ni menegang ni. Ni. Kita mengaji bab sakaratul maut tuan-tuan di Masjid Syahrani. Di Kulim, di Bohor Latih. Cerita bab ni. Bab nak mati ni. Dia tegang ni. Tuan-tuan, kaki akan tegang. Saya tak tengok. Apa berlaku? Saya tengok. Oh, betul ya ustaz. Tu nak buat macam apa? Nak buat macam mana? Saya kata pergi cari minyak. Nak ke bumi bila? Mati pukul 4:30. Nak tanam pukul 11 esok pagi. Saya kata pergi cari minyak. Dia buat main minyak tuan. Ustaz nak buh tang mana? Dia buh tang perut. Saya kata bukan buh tang ni. Buh tang mana pergelangan ni. Esok kita nak mandi senang. Tuan-tuan, sebab tu kita kena tahu. Anak soleh ni kena tahu bang. Bila pak kita mati, apa nak buat? Ni ambil minyak tak. Kemudian letak elok-elok. Sebab bila mati 15 minit keras habis. Kecuali orang yang soleh. Tuan Guru ni Abdul Aziz. Mayatnya begitu lembut ketika dimandikan. Siapa yang cerita? Ustaz Khalil. Mayatnya begitu lembut. Sampai sekarang lagi orang pergi ziarah kuburnya. Bukan ziarah saja. Dengan doa. Agak-agak tuan-tuan yang kita duk buat jahat ni, duk buat tak elok ni mati. So orang pergi ziarah kubur kita kah? Bang, renung balik buat baik bang. Kurang-kurangnya. Matilah dia tu, dialah yang memakmurkan rumah Allah. Duk panggil ustaz-ustaz. Dia tak ada dah. Orang sebut juga benda baik. Ni kita mati, dia tu, dia report, dia tu mampus dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah lah, mampus. Bang, tobatlah bang. Sudahlah bang. Biar masjid ni jadi hebat bang. Masjid tepi jalan, warna hijau pula. Aku cukup suka dah ni. Bagi hidup majlis ni. Kan? Sebab apa? Tuan-tuan, bila dah jatuh tu mati, saya kata, ustaz nak buat apa? Saya kata, buh minyak. Dia buh minyak. Bila siap, saya kata, ikat dagu ni. Tuan-tuan, jangan tak ikat bang. Ikat ni. Kalau tak ikat, 15 minit dia keras. Ni ikat dagu ni. Tarik ikat. Bila ikat, nanti tuan-tuan akan tengok, dia akan seperti senyuman. Bila ikat ni, dia senyum. Orang yang beriman, dia senyum. Tapi orang tak beriman, tak tahu lah muka jebon, kau pun tak tahu. Tapi orang beriman, bila ikat ni, tuan-tuan akan tengok, dia akan senyum. Dan orang yang mati, tuan-tuan dalam baik, matanya terbuka, dia tengok rohnya keluar. Dia rasa nikmat. Tuan-tuan tengok dalam kitab Sakaratul Maut, saya dah mengajak ni. Dia akan tengok. Macam mana nak buat? Kita kena tutup mata tersebut. 15 minit tekan, dia tak akan tutup. Tunggu setengah jam. Tuan-tuan letak minyak. Kemudian tuan-tuan tekan, main. Dia akan tertutup rapat. Kalau tak boleh, macam mana nak buat? Ambil duit 2 kupang, kena letak. Supaya dia tutup. Tidak aib. Tuan-tuan tengok kan. Tuan-tuan buka-buka. Wush. Ini mesti hak report ni mana tuan-tuan. Dia duk bagi orang terkejut, dia pun mati macam tu. Ha. Tuan-tuan, ni letak ni, letak dia 2 kupang. Dia akan tutup. Bila buka, ni mulut rapat. Tuan-tuan, kalau tak tutup, dia nganga kan mata. Kita pun grup. Allah. Awak teruk. Tuan-tuan, ni ikat. Maka ni, tak. Bila tak, dah habis. Saya kata, saya nak balik. Ustaz, tolong tunggu ustaz. Ni siapa nak urus jenazah ni? Saya kata, pergi cari Tok Siak. Cari Tok Imam. Ustaz, Tok Siak, Tok Imam pun tak kenal. Allah. 30 orang anak cucu. Mana anak soleh? Saya kata, tak apalah, saya pergi panggil Tok Imam. Tapi sebelum saya nak balik, mana abang sulung? Kata kakak sulung. Tak ada kakak, tak ada abang dah. Panggil Maisat. Ya, Maisat. Apa amalan mak? Mak kami semayang tak tinggal ustaz. Duha tak pernah tinggal. Ni, puasa selalu. Bukan yang tu, lain daripada tu. Dia pun duduk senyap. Ni di antara kita berdua ya ustaz ni. Ustaz, ni mak kepada mak kami. Mak kami ada ayah. Kemudian, mak ni kepada mak kami ni, lahirkan mak kami. Tok kami ni mati lah. Faham tak? Bila mati,
bapa kepada mak kami, Tok Wan kami lah, menikah dengan mak baru. Mak baru ni ada 5 orang anak. Maksud dia adik tiri lah. Bila adik tiri, mak tiri mati. Kemudian Tok Wan kami pun mati. Bila Tok Wan mati, mak kami tu masa mak yang pertama mati ni umur 23. Jadi dia ni paling tua. Tanah-tanah semua dia tukar nama abuh nama dia. Tuhan tunjuk dia mati, roh keluar melalui tangan kirinya. Tuhan banyak cash. Bang, dunia ni buat baik jaga, tak apa bang. Buat jahat jaga, takut nak mati bang. Saya kata bang, tanah tu bukan milik mak, kena faraid balik. Betul betul ustaz tu, sebab tu mak saudara kami duk tuntut ni. Saya kata bukan hak mak, ini hak semua. Astagfirullah, kena faraid balik ustaz. Baru tuan-tuan, tengok. Allah tunjuk depan mata. Tuan-tuan jangan tunjuk macam tu, biar kita mati elok bang. Tengah duk macam terabah ni jatuh mati. Tak ada dah ustaz, Allah khairi. Lega tak? No, tuan-tuan ni nampak macam nak mati dah pun nama. No, makcik, okey kan? Duduk, tekan. Duduk, jatuh, mati. Alhamdulillah. Ni tuan-tuan semalam, saya ceramah di Batu Kurau. Di depan mata saya. Seorang makcik nama Mak Su. Ni, pagi tadi duduk bersiang ni. Sebab apa? Ustaz Abdullah Khairi nak main. Semelih, seekor kebau. Yang bagi tu kebau tu, mereka panggil Mat Kubok. Mereka gelap macam-macam di Batu Kurau. Mat Kubok, Mat Kentuk busuk pada. Mana ada kentuk wangi tuan-tuan? Dia kata yang menyumbang kepada kebau kita malam ni ialah Mat Kubok. Loh, dia kata, takkan bagi nama tu kan. Makcik duduk bersiang ni. Tuan-tuan, tengah duduk bersiang tu duduk sembang. Soal Ustaz Abdullah Khairi nak main, dia kata. Terus jatuh. Mati tuan-tuan. Mati ke bumi tuan-tuan pada hari tu juga. Malam tu, dia kata ustaz tahu tak, makcik, Mak Su tu mati tuan tu. Mati tuan-tuan, duk tolong nak buat benda baik. Agak-agak kita macam tu boleh tak? Bang, kalau boleh, kita anak soleh. Ni, tengok mak ayah kita. Mak ayah kita, kita boleh tolong dia. Alhamdulillah, tuan-tuan. Tolong untuk doa dia. Sebab apa? Sebab waladun salihun yada'ulah. Anak yang soleh yang mendoakan mak ayah kita. Sampai berapa ni? 12. Hampa boleh nganga ayah tau. Aku nak ceramah tak larat dan tau. Ayah pun dia tak tuang. Korang ajak betul ya. Aku kena tuang sendiri tuan-tuan. Hang duduk depan saja teruk dia hang ni. Aku pecat hang lah ni. Dah lah menteri besar pun nak kena pecat dah. ni baru mukadimah tuan-tuan. Aduh, kita nak masuk dalam tu. Tak mana nak selit lah tau. Tak apa, ikut suka mereka lah no. Kita tak kira siapa menteri besar pun, kita duduk macam tu juga no. Ikan pun kena pi mengai juga. Ikan pun kena pi laut juga. Baru ni saya pi kat Kuala Muda lah. Ada member main. Ustaz. Main. Tuan menu murah. Saya kata murah betul ya. Ha murah GST. Ha berapa? RM18. Tuan menu RM18. Murah apa? Nasib tuan menu ustaz. Kalau dia buka mata 26. Orang Kuala Muda korang ajar. Dia terbenung 18. Buka mata 26. Aduh, tuan-tuan yang dikata. Lepas tu tuan-tuan, insyaAllah. Sampai korban ni? Korban dah ni, tu. Korban ni? Dah cukup. Oh, no. Cukup aku, no? Boleh lah, berhenti lah. Duit dah kutip dah. Berhenti pun tak apa dah. Tengok badai tak? Berapa kita dapat kutipan? Masya Allah, Alhamdulillah. Takbir! Kutipan derma kita malam ini mencecah 10 ribu. Tengok, Alhamdulillah. 10 ribu, 9,972 ringgit, 15 ringgit. Hang, 15 ringgit, hang, bah. 10 ribu, Alhamdulillah. Tengok, jawatan kuasa masjid, rugi tak kita main? Rugi tak buat ceramah? Tu Ustaz Abdullah Khairi tak mau panggil? 9 ribu, bukan senang dia? Panggil ustaz lain. Panggil tu. Patut baru. Baru tu. Tobat RM90 tuan-tuan. Oh ni RM9,000. Tu pun tak mau panggil lagi. Betul tak? Nampak? RM9,000. Betul tak? Alhamdulillah. Boleh tukar tu. Hak tu RM3,000 baru tu. Boleh tambah lagi. Boleh tengok pula dah. Panas nak mampu yang marah. ni. Parking kita buat bergelok. RM9,000. Boleh buat dah. Alhamdulillah. Tu pun duduk marah orang tu tak mau lah apa. Buat program. Tak rugi bang. Masjid imarah. Masyarakat kita akan dapat ilmu. Allah berikan rahmat.
Di antara rahmat apa? Di antara rahmatnya tak berlaku pergaduhan, tak ada apa nama kacau bilau, tak ada masuk rumah pecah rumah, tu rahmat. Allah angkat rahmat, bagi rahmat kat kita. Allah angkat benda bala Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, banyak saya nak sebut ni. Tapi saya pun tak larat dah tuan-tuan, letih sangat. Demam 5 hari. Baca khutbah baru ni di Masjid Batu. Khutbah pertama tu punya semangat. Duduk-duduk gelap. Tak larat. Nak mati je bah. Ya Allah, kalau mati pun tak apa, atas mimbar ni lega. Kita pun tak mati kot, nak. Alhamdulillah, tak mati tuan-tuan. Dia sambung pula dah, lagi deras dia hentam. Allahu akbar tuan-tuan. Talak lepas tu baru fikir balik, ya Allah, rupanya aku ni tak larat dah. 48 lah. Nampak muda 48 tak larat tuan-tuan. Beza masa umur 30 tu. Saya dulu ceramah motivasi tuan-tuan, dulu motivasi. Bukan ceramah agama. Motivasi 5 jam saya boleh ceramah, boleh teriak semua orang. 5 jam. Di antara video saya ialah satu kebenaran. Dijual 2 juta. 2 juta tapi semua cetak rompak. Haram, tak dapat apa pun. Tidak gaya dah kalau seorang seringgit tuan-tuan. Sebab apa? Alhamdulillah. Dulu motivasi, lepas tu barulah ceramah agama. Nak ubah tuan-tuan, nak jadi slow tak boleh ha? Nak tuan-tuan, kita tak ada ha? Memang style saya macam tu ha? Sound directnya. Sebab apa? Nak takut apa? Dulu saya dipecat, dibuang kerja, gaji tak dapat. Alhamdulillah kita teruskan. Allah bagi rezeki macam-macam. Sekarang ni boleh buka sekolah, boleh bela pula anak yatim 6 orang. 6 orang. Saya pergi tengok bela anak yatim ni tuan-tuan sebab Ustaz Ahmad Rizam. Ustaz, tuan-tuan ingat tak Ustaz Ghazali Hasbullah? Dia bela bukan anak yatim, orang gila. Orang gila 5 orang. Saya pergi tengok Darul Atik. 5 orang. Orang gila tu jumpa, "Ustaz, nak pergi ceramah ke?" Ustaz ceramah bawa kereta elok-elok. Dia tu gila. Tuan-tuan, tidakkah orang gila tu ahli syurga? Betul tak? Ingat tak? Orang gila ahli syurga. Bila dia sebut bawa kereta elok, dia doa. Doa ahli syurga. Betul tak? Tengok Ustaz Ghazali Hasbullah. Saya bela anak yatim, kereta free semua. Tolong doa Ustaz bagi sihat untuk nak cari dana ni. Alhamdulillah tuan-tuan, anak yatim ni kita bela, Tuhan bagi rezeki macam-macam kita. Bagi macam-macam. Ni baru ni orang mai, "Ustaz, saya nak bagi kolam renang." Mahat Tafisi ada kolam renang. Kolam renang orang bagi. Orang kata, "Apa Ustaz Abdul Khairi buat kolam renang? Buat sekolah ha? Saya tahu orang nak buat." Takkan tak, jangan. Ha, jangan buat, ha, jangan buat, ambil lain. Dia nak bagi, lantau habis ha? Buat kolam renang. Jadi tuan-tuan, Mahat Tafis pertama di Malaysia ada kolam renang. Tuan-tuan boleh main mandi. Boom. Terjun. Tak payah pakai suming terang apa, pakai kain sudah. Boom, timbui. Boom. Lepas tu pakai duk selam tu tengok. Angry Bird siapa? Nampak badan besar satu. Ini mula merabu tuan-tuan. Dia main penghujung merabu. Tu ceramah orang muda tuan-tuan. Alhamdulillah ada kolam renang. Baru ni main Jabatan Veterina. "Ustaz, apa boleh bantu?" "Saya tak nak bantu apa. Duit tak ada." "Ustaz, kami nak bantu. Apa boleh bantu?" "Ustaz, saya bagi kambing 20 ekor. Dia membuat kandang dengan tanah rumput semua cukup. Bagi kambing dah. Allah, saya dalam hati aku boleh buat apa?" Baru ni datang seorang hamba Allah, "Ustaz, tanah saya ni sebelah Ustaz." "Ha, makcik. Suami saya mati, anak saya yang pegang amanah pun mati. Tanah ni Ustaz, saya wakaf kat Ustaz. Kat sekolah. 7 ekar. Kita nak bagi RM1 berkira. Tu yang dapat RM9,000. Kalau seorang RM10 malam ni, RM12,000, RM13,000. Ni seorang RM1. Ni ada tak bagi pun dah. Aku tengok hang tak bagi pun. Balik kita tambah lagi pula tuan-tuan. Allahu akbar. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Jadi saya rasa takat turun, tak larat lah. Letih sungguh-sungguh. Memang letih. Memang demam 5 hari. Nah, duk pusing semalam balik daripada Melaka tuan. Alhamdulillah ramai. Saya Ustaz apa Haslin dengan Ustaz kami forum di dianjurkan oleh ADUN Semenyih Datuk Johar. Ramai yang hadir menangis oleh para tuan-tuan cerita pasal Nabi. Dan alhamdulillah dirakam oleh TV KL. TV itulah RTM. Tapi dalam hati tobat tak keluar lah. Tak apalah, tak keluar pun tak apalah. Kan kita yang penting kita boleh sampai mesej. Dan insya-Allah tuan-tuan doa banyak-banyak. Kita nak pergi ke Palestin, nak bagi sumbangan pada 4 hari bulan untuk menyumbang untuk pergi Palestin. Jadi bantukan apa nama.
Terkejut dia. Ha, tu tak baca lagi buku ni. Ha, buku ni harga RM20. Satu lagi ada satu sofa gel. Yang itulah yang bantu mahatafi saya, tuan-tuan. Sofa gel tu untuk orang yang sendi-sendi lah. Yang sakit lutut dan sebagainya, macam makcik semayang atas bangku kan. Sapu nanti boleh berdiri. Kemudian turun masuk kubur terus. Satu lagi ada macam-macam lah, tuan-tuan tengok lah. Bantu belilah kalau ada duit lebih lah. Ni duit dah bagi habis dah, macam mana? Hutang tak boleh kan? Beli tengah ada situ, ada depan tu. Dan tuan-tuan bantulah sama pekerja-pekerja, apa? Peniaga-peniaga kita kaya main tu. Bukan mereka main saja, tuan-tuan. Mereka pun ada yang menyumbang juga. Kalau boleh, mereka duduk tu, kan? Tuan-tuan ada hutang kota masjid, minta derma untuk mereka. Mereka untung, tuan-tuan, dapat bantu sekolah masjid dan sebagainya. Jadi kita belilah untuk mereka sambil menyumbang. Terima kasih. Satu rangkap pantun, ubi keledek, ubi kayu, tuan-tuan semua, I love you. Kita jumpa lagi, dalaulah ada terasa hati, minta maaf lah. Bukan saya nak kata, nak hantam tuan-tuan, tapi kalau ada kefahaman, kefahaman Islam, tak rugi tuan-tuan. Kita akan bangun dengan kefahaman Islam, hidayah milik Allah.